Uyo, Adi, what are we eating? Yono, Yone, tak ba? Did you call it? Green tea. Sambal belacan. Boko ba? Hi guys! I'm Sabrina! Welcome back to my channel! Hi, I'm Noreen. Hi, I'm Magat. Hi, I'm Adi. So we are now at Orini Daegongwon Hamun. Yes, which means Westgate, Southgate. Right. Okay, so today we are going to be vlogging us going into this. It's like a zoo. It's like a park, but they have like animals in it. For example, this guy. But for today, I wanted to make it like a bit special. So we have this challenge. Okay. The challenge, like we're gonna be pretending like. Adik dengan Michael dengan. Yes. So we're gonna be having. So we're gonna be having a double date. So me and Adip are going to pretend that we're lovers. Yes. For the whole duration of the video. Only pretending. Only pretending, sayang. So this is our second couple. Okay. I'm gonna ask you guys in the comments which couple is the sweetest. Either me and Adip or Magat and Noreen. So how do you think you'll do? Do you think you'll win this challenge? I think I'll be a great girlfriend today. So, come, let's go. Adip, come on, we can do this. Kita boleh draw je kot rasanya. Kita nak melawat rumah Adip. Maja betul. Okay guys, welcome to Orini Daegongwon. Yes. Adip there. Ha, itu maksud dia, taman kanak-kanak yang besar. Macam ni ke date korang kan? Ya, yeah, kita macam macam educational. Yes. Like we like to teach each other, kan? Yes. She's my teacher. Kau situ tadi. Sorry. Saya boyfriend tidak berguna. Katanya muka kau kena plan hari. Betul. Aku dah plan dah. Aku tak tahu dah nak pergi dong murah. Kalau kau boyfriend yang bagus, kau akan bersedia dengan setiap kemungkinan. Peti ke, banjir ke. Hey guys. Walaupun ada satu crime, tapi saya sanggup. Ah, thank you baby. Buang. Ah, my boyfriend so sweet. Mana tak boleh buat tau tu. Dia sanggup the break the law for me. Oh my god, I'm so touched. There's nothing illegal. For love, nothing is illegal. Enggak lawan sikit. Lawan ah. So cute. So cute. Oh, dia orang tahu challenge ni juga. Dia orang menang lah. Settling in, settling down. Yo, Megat belanja ke? Belanja. Wow. Ui. For the girlfriend. Aku beli juga tadi. Menda. Kad siapa tadi? Ha, pakai kad siapa tadi? Adi cakap taruh-taruh tadi. Ha, cakap kena belanja ni. Menda. Dia silap ambil kad. Jangan menipu depan kamera. Mak kau tengok ni, Adi. Mak. Kau tak cakap kau ada statue kat sini? Merah pula tu, ya Allah. Tu. Ui. Oh my god, dia macam boleh. Oh my god. Dia twerking. Ui, dia twerking. Nicki Minaj. Hello. Nak panggil monyet eh? Hi. Both called it from the beginning. Called it. Ih, kesian dalam sini panas. Tak ada lah ada aircon dengan tu. Benda kau ada aircon. Couple tak gaduh. Tak, kita memang couple sini. Oh, tak ada gaduh. Baby jump. Hello. It's baby monkey. Hello. Dia kencing. Ih, tak malu. Adik jangan tengok, mai tahu dia perempuan. Okey, tadi. Kau ni. Duh. Eh, dia betina lah, Adik. Bila anak dia hantar. Kau jangan nak flirt-flirt dengan dia. Kau jangan nak curang, Dia tengah posing ni. Dia tengah posing. Ayah ni model ni. Stop lah, Adik. Okey, okey. Kita kena stay loyal to each other. I only see Sabrina. Eh! Kau ada? Ha, tak ada. Jaguar. Wow. Kesianlah. Jaguar duk koyak ni coram kakem purul muka. Tutuh heyo. Hey guys, kami berada di jalan raya. Ni Megat, manusia paling sweet. Sebab tu dia beli americano. Okey. Hey guys, Sabrina dia malas pegang kamera. Nurin,
Nurin. Ingat. Partner Megat. Oh, mentang-mentang junior kau nak apa, discriminate ke? Bukan discriminate. Duduk. Dah betik sini. Okey. Okey. Adik, aku nak duduk ke? Ha, duduk. Tak, sebab saya guys, saya kena rakam. Okey, sekarang kami berada di zoo. Itu je lah. Ni Zio Haryong. Ilban pun ada dua jenis. Tu Petipiong. Ni Zio Haryong, boleh. Ni pun Zio Haryong. Tapi ni Iron. Serika. Ada Al. Hello. Bangun-bangun dah pagi. Bangunlah. Tengok tu. Aku rasa sebiji macam aku ni. Aku 4 baru bangun. Wow. Kalau aku burung macam aku burung ni kan. Tak ke? Tak. Oh, layan-layan tadi. Oi, sebiji tu. Oi. Oi, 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 laju, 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 laju. Dia pun dah bosan ni. Okay, so sekarang kita headed tu tengok zebra. Okay, Nurin. Okay. So, feeling apa hari ni? I'm feeling very penat ke? Yes. Okay. It's very hot. So, oh, kita ada orang dengki lah macam biasa kan ni. Cuba tengok tu. Okay. Nampak tak? Nampak? Aku tak nampak. Tak best lah dia ni. Kejap, tak. Okay. Take two. Okay. Kamu dah nampak tak? Ha? Nampak? Aku tak nampak. Kenapa kau tak nampak? Laki dia mata. Okay, kenapa hujan mata? Ha? Tanya lah kenapa hujan mata? Kenapa hujan mata? Aduh. Take three. Okay. Take three. Kamu dah nampak tu? Ah, nampak zebra? Ha? Aku tak nampak. Kenapa kau tak nampak? Sebab aku hujan mata. Kenapa kau hujan mata? Sebab bagi aku, aku hanya nampak engkau. Oh, okay. Tapi ni kangaroo. Bunyi kangaroo macam ni dik. Haju. Wuih, dia nak tepi wah. Oh, dia nak salin. Oh, patutlah dia tak lompat. Ada bayi. Taklah, memang baru bersalin. Itu keledai tu. Mana? Eeyore. Aduh. Eeyore. Kawan Winnie the Pooh. Donkey lah. Eeyore donkey lah. Eeyore tu nama lah. Nama dia. Oh, Eeyore. Aku tengok ni Bambi. Kau tengok ke Bambi? Bambu Lazo. Tak tahu. Unculture sikit. Okay. Tadi pun yang kangaroo pun Babi. Weh, dia tengah kencing bro. Okay, what is your love language? Korean. Mine is words of affirmation. Mine would be quality time. Sebab kalau ada time then kita boleh banyak discuss and knowing each other lagi banyak. Like deep discussions lah ni. Yes, deep talk. Adib. What is our love language? What is yours? Korean. Okay, 안녕하세요. I think your name in Korean is much fun. Is this the end of the zoo trip? Is this the end of our date? Not yet. Okay. But I want to break up. I'm unhappy with this relationship. I think we are not compatible. Out of 10. Okay, I rate him ke? Out of 10 as a boyfriend. 9. Minus. Hey, what did you do for me? Huh? Tell me. I did everything I could. But it's not enough. It's okay. I'm fine. 숨겨왔던 나의 수줍음. It's okay, you can do better. Yeah, I can do with better. With the next person. Like in the next life. Yeah, it's just not with me. Yeah, not in the next life. Wait, rate me. Out of 10, I think like 1.5. She's diligent. Diligent? Hey, but I call you sayang just now. No. Not enough. Not enough. You never call me anything also. No need to.
Tak ready lah yang ni. Nice sekali. 3. Sabrina, 1.5 out of 10. Because she lacks quality. Oh, what quality? What quality? Mm. What else you want? I'm the perfect, most She's perfect girlfriend. She's not romantic at all. Her boyfriend is, no, I pity him so much. Okay, you guys also rate each other. I rate Nurin. 10 out of 10. Oh, menipu. Betul. You menipu. I rate Megat 9.5. Where did the 0.5 go? Go. You're not romantic. Oh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. I want to rate Sabrina too. What? Okay. She's overrated. Hey, you berok, go back in your cage. Bye, Adib. We have to leave you here. Bye. You cannot leave. We are headed to a coin noreba because we want to release stress. I'm very stressed because of my breakup with Adib. I'm not stressed at all. You're not stressed? Because I'm feeling happy. Yeah, I'm also very happy that I'm out of this toxic relationship. I felt relieved. Don't talk to me. Please, 2 meter social distancing. I'm gonna sing a heartbroken song. I'm gonna sing happy song. No. Because I'm glad that it's over. Hey, you two lovebirds. Oh, they will sing. Are you guys still together? Yeah, or together. Oh, you're still together, okay. You guys sing duet song. Nurin, how was today so far? I got to see many of my friends. How happy are you with your date? I would like to say 10 over 10. Oh, so lucky. What is your like type of guy? Megat. You sing 21 songs. That's about $7 for 21 songs. Yeah.
Bye guys. Thanks for watching. This was it for our date. Hope you guys enjoyed. Bye. Love you. Subscribe. Love you.